Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, selamat sejahtera kepada penonton-penonton channel YouTube saya Zulkarnain. Okey, hari ini kita nak bawa satu lagi tempat jogging Tempat jogging yang best. Saya rasa best tempat ni terletak di Dengkil. Okey, masih lagi di Dengkil. So, saya dah tunjukkan Serena City. Kali ini kita pergi satu lagi tempat jogging yang ada di Dengkil yang tidak kurang hebatnya juga. Okey, saya akan tunjukkan kawasan-kawasan sekitar dia lah. Ini kawasan sekitar dia. Kalau tuan-tuan tengok ada tasik, ada taman. Okey, saya akan tunjukkan. Kalau bernasib baik ada air pancut . Ada sebuah tasik yang besar, ada taman permainan. Okey, kawasan perumahan yang baru siap. Okey, terletak di mana kalau nak tahu. Okey, ni di kawasan dia, boleh jogging di Dengkil. Okey, asyik lagi dalam kawasan Dengkil. Tapi dia sebenarnya dekat dengan Kota Warisan. Tapi kira dalam Dengkil lagi lah. Okay? Sebab YB Adib Adun Dengkil pun datang kawasan tengok perumahan yang ada atap secabut tu. So kita kira macam masih lagi berdekatan dengan Dengkil. Jom kita tengok. Okay, jom, bye. Okay, kita sambung lagi. Okay, inilah kawasan dia. Kalau tuan-tuan nak tengok kawasan sekitar dia, di San Surya City. Ni antara contoh perumahan rasa mewah perumahan mewah dia, Monet Lily San Surya City. Kalau tuan-tuan boleh nampak, I zoom sikit, memang mewah . Ok, kawasan perumahan yang kira-kira mewah. Ok, dan jom. Dia ada bunga yang cantik tuan-tuan. Landscape dia terbaik . Di San Surya City ni dia punya bunga-bunga. Kalau tuan-tuan tengok kan, lawa bunga-bunga dia. Okey, laju sangat . Tuan-tuan boleh tengok bunga-bunga dia kan. Pagi-pagi ni kita jogging. Jom kita sambung lagi. Nanti ni kawasan sekitar dia. Ada tasik yang besar, nanti kita bawa tunjukkan tasik yang besar . Di kawasan San Surya City. Kawasan tu lagi kawasan menarik jogging di Dengkil. Jom. Lagi dia ada kawasan kedai . Mungkin kedai lah ni, baru nak siap dah nak siap dah ni. Okay, dia ada pintu gerbang yang besar kalau tuan-tuan nampak. Pintu gerbang yang besar. Kawasan perumahan dia tengah buat . Ni track jogging, best boleh jogging. Okay, jom kita sambung lagi. Okay, buat yang tertanya-tanya dekat mana San Surya City . Kalau tuan-tuan lalu di tepi highway, highway elite Elite ke apa nama highway tu. Okay, nak daripada Usim tu masuk tepi tu. Kalau daripada selatan, tuan nak pergi ke Putrajaya. Okay, sebelum tu akan lalu, sebelum masuk tol Bandar Seri ni, akan nampak satu signboard besar. Dia tulis San Surya City. Ni lah dia. Okay, San Surya City. Ni terletak di Kota Warisan. Okay, dalam Dengkil jugalah ni. Okay. Inilah highway dia. Ini bunga dia. Ini lantai salah satu landscape dia. Terbaik San Surya City ni. Wangi. Okay, ada air pancut. Tuan-tuan datang tengok situ. Dia ada air pancut lagi. Tasik dia besar. Memang cantik untuk jogging. Okay, boleh datang jogging, tengok, menikmati panorama indah di San Surya City. Saya bukan promote bukan tak ada commission apa pun. Landscape dia ada bunga ni. Bunga ni wanginya bau. Tu dia. Nampak salah seorang joggers tengah bau. Okey. Tasik dia ada pai pancut. Ada air pancut ni tuan-tuan. Ni air pancut, burung, tasik semualah. Boleh tengok kat situ. Memang cantik panorama dia. Okey, pada yang berminat nak jogging di area Dengkil, Kota Warisan, boleh datang ke San Surya City. Okey, tuan-tuan, jom kita sambung lagi. Okey, ini bunga ni wangi kalau tuan-tuan tengok daripada landscape San Surya City. Kalau jogging, bunga putih dia bau wangi. Boleh datanglah siapa yang berminat nak bawa bunga ni. Boleh datang di San Surya City. Depan dengan tasik ni, tepi dengan highway. Ni highway ni. Highway mana nak pergi ke Putrajaya daripada selatan. Okey, Dengkil, boleh lalu sini. Cantik dia ada kawasan tasik.
kawasan air pancut. Ha, ni pagi-pagi dia datang. Dalam pukul 7 eh. Okey, ada air pancut dekat situ, ada bunga-bunga semua. Jom. Nanti eh, landscape dia. Kau tengok air pancut pagi-pagi, tasik dia. Ha, boleh datang ke Sun Suria City. Okey, tempat jogging best-best di Dengkil. Okey, yang tuan-tuan boleh datang dan tengok ya. Eh. Ha. Boleh saksikan. Okey, sambung lagi, jom. Okay, inilah dia eh, logo lambang Sun Suria City daripada tepi highway yang tuan-tuan selalu tengok eh. Ha. Okey. Ha, kalau nak tahu tempat jogging ni, ha, inilah dia sebelah dengan highway ni. Okey, ada tulis Bandar Sun Suria City, besar-besar tepi highway. So, inilah tempatnya. Saya jogging kat sini. Ha. So, tuan-tuan boleh datang tengok. Ha, inilah dia. Dan tepi-tepi ni, ha, tengah buat rumah eh. Tak tahu, 3 tingkat ni saya rasa. Ha, mewah betul perumahan dia. Saya tengok ala-ala macam English modern pun ada, English style pun ada. Ha. Dahsyat kan, tepi-tepi dia dikelilingi dengan rumah-rumah mewah-mewah. Ha, tadi satu perumahan dah mewah agak. Ha, ni lagi satu. So nanti kita sambung lagi, kita tengok lagi kawasan perumahan di Sun Suria City. Dahsyat-dahsyat eh. Kawasan perumahan dia tengah buat lagi ni. Okay. Ha, jadi siapa-siapa yang nak datang, nanti kita tengok logo dia apa nama tu. Okey. Ini kawasan perumahan tadi eh. Ha, rumah teres 3 tingkat. Ui, mewah betul. Nama dia ni pintu depan dia. Ui, pintu depan dia pun dahsyat lah. Nama dia Monet. Monet Garden Sun Suria City. Kalau nak tengok eh perumahan-perumahan yang mewah-mewah, ha, bolehlah datang ke Sun Suria City. Boleh datang tengok eh. Sambil tu ada track jogging jugalah. Kita tunjuk ni sambil kita jogging lah. Okey, jom saksikan lagi seterusnya. Buat yang dekat sikit lah. Ha, rumah teres ya, 3 tingkat. Tuan, macam English style pun ada. Gaya-gaya tapi dahsyat lah design dia. So boleh datang kalau nak tengok eh. Berminat nak tengok. Oh, dikelilingi dia punya pattern tu macam pattern English style. Benda atas tu ada loteng. Ha, ada loteng atas ni bukan. Okay, ni track jogging dia. Sekejap lagi kita akan tengok taman. Ha, macam-macam ada dekat taman. Landscape bunga-bunga dia cantik-cantik eh. Kita nak masuk ke kawasan taman Sun Suria City. Jom kita tengok. 1 kilometer workout out for a total of 14 minutes 44 seconds. Lawa-lawa semua. Dia punya landscape dia. Okay, kita tengah masuk ke kawasan taman Sun Suria City. Penuh dengan bunga-bungaan. Okay, ha, ni lambang dia. Ha. Okay. Boleh datang kalau berminat untuk jogging eh. Banyak. Ha. Ni track jogging dia. Ha. Boleh datang eh. Kita sedang memasuki taman di Sun Suria City. Ha, ada kawasan basikal pun boleh jogging naik basikal. Jogging sebelah sini ada 2 eh. Sama juga bunga-bunga dia. Okey. Ha. Landscape dia okey dahsyat ah. Okey. So okey, ada juga kawasan basketball. Ha, court basketball pun ada. Petang-petang siapa nak main basketball pun ada. Okey. Bunga-bunga dia kat situ. Okey, ni kawasan basketball. Kalau siapa-siapa yang berminat nak main basketball eh, ada kat belakang tu, wah tu. Okey. Okey. Kawasan basketball. Okey, ada kawasan senaman. Kepada yang nak senaman, ada peralatan senaman disediakan. Ha. Okey. Ada peralatan senaman disediakan. Ha, boleh tengok kawasan senaman. Okey. Menarik eh. Dia ada sediakan kawasan senaman. Boleh lah pula, tak boleh pula. Kawasan public. Okey, dia sediakan taman. Ni satu lagi daya tarikan. Okey. Ha, untuk jogging, untuk jogging di kawasan berhampiran Dengkil. Okey. Satu lagi tarikan. Okey, dah makin banyak park dekat sini. Okey, kita saksikan juga air pancut eh. Okey, tadi kita dah saksikan kawasan senaman.
Okey, didingkil. Ni. Okey, sekarang ni lagi kita nak saksikan pula. Lagi ni alat senaman dia. Okey, sambil tu kita ada ni ada kerusi nak lepak-lepak ambil gambar pun boleh. Belakang tasik. Ada air pancut lagi eh. Ada air pancut lagi kat tasik tu, boleh tengok kat tasik tu. Menarik eh. Okey, tasik. Ada jambatan kalau nak naik, ada jambatan. Boleh naik ke jambatan. Okey, ambil gambar belakang kan tasik tu. Di San Surya City Dengkil. Jom kita sambung lagi. Okey, inilah kawasan. Ada bunga ungu eh. Bunga ungu dia lawanya. Lawa eh bunga ungu. Dipenuhi dengan landscape-landscape. Ada air pancut eh. Dia punya ni macam lalang pun dia, tapi lain macam sikit lalang dia. Landscape dia. Boleh tengok lah. Air pancut. Kawasan sekeliling. Kanak-kanak pun dah datang kat sana. Dah main dekat taman mainan. Nak bawa anak-anak main kat taman mainan pun boleh. Seberang daripada tasik ni. Banyak gelongso ada. Okay. Boleh main lah. Kisan Surya City. Dengan ada air pancut lagi. Okay, boleh datang. Tengok keindahan dia. Jambatan eh. Ada jambatan. Nak ambil gambar. Di sini. So inilah dia kawasan sekeliling San Surya City. Tasik dia di Dengkil eh. Masih lagi bersiaran di Dengkil. Jom. Okey, ni lagi masih lagi bersiaran di San Surya City. Bunga-bunga eh. Okey. Ni bunga putih pula. Macam-macam bunga ada tuan-tuan. Kalau tuan-tuan datang kat San Surya ni tak pernah-pernah tengok pun ada. Landscape dia jaga. Wah, terbaik lah. Memang penuh dengan bunga. Bunga putih, rumput, lalang. Bunga ungu. Bunga putih lagi ni. Okay, boleh tengok lah. Macam-macam bunga ada tuan-tuan. Di belakang ni tasik kat sini. Okay, jom kita tengok lagi. Okay, kita masih lagi bersiaran di San Surya City. Kalau nak tengok bunga teratai merah eh. Ni teratai merah. Cantik tuan-tuan. Di belakang ni dengan tasik air pancut ni. Okey. Ada teratai merah. Lepas tu tu banyak lagi. Itu belum bunga lagi. Kalau bunga dia cantik lah. Okey. So ini sekitaran di tasik ni. Ada air pancut. Okey, jom. Okey, masih lagi bersiaran di tasik ni. Matahari nak terbit dah tuan-tuan. Boleh tengok matahari terbit sikit lagi. Matahari terbit ni dia punya bunga teratai. Ada sikit-sikit lah yang dah jadi bunga. Dekat tasik ni. Dia tanah bunga teratai. Warna merah eh. Dapat tengok bunga dia warna merah. Okey, matahari dah nak naik dah tu. Sikit lagi. Kita dapat tengok sunrise. Okey, jom. Okey, berhadapan dengan tasik ni. Okey, berhadapan dengan tasik ni. Dia sediakan. Okey. Tu nak tengok air pancut, ada tempat lepak-lepak. Tempat lepak-lepak satu taman. Dia boleh lepak-lepak sambil tu menghadap tasik ni. Berangin eh. Berangin eh. Kat sini. Okey, dah makin cantik lah tempat ni. Okey, ni landscape dia, rumput-rumput ni. Tempat jogging. Okey, kita menuju ke taman kanak-kanak. Taman permainan kanak-kanak pun ada. Dekat San Surya City ni. Dekat Dengkil lagi kita masih bersiaran. Tapi dia tak tulis Dengkil lah, dia tulis Sepang. Okey. Jadi kita kira. Okey, memang dekat sangat dengan Dengkil. Kota warisan ni, belakang kota warisan. Kita boleh tengok kanak-kanak main ni. Banyak taman permainan ni. Memang besar. Boleh datang tengok. Ramai kanak-kanak main. Bayang bawa anak-anak kan. Boleh datang lah. Boleh datang tengok taman mainan. Okey. Pada yang berminat, ni dia kita bawa taman permainan. Mana dia dekat sini. Ni dekat sini dia. Okey, tak nak tengah main-main. Besar kan dia punya permainan ni. Menarik lah. Budak suka lah ni. Budak suka ni. Wah, gembira kanak-kanak. Main-mainan dekat sini. Okay, ada jongkang-jongkit pun ada. Jongkang-jongkit pun ada. Di sini.
masing-masing ada. Ha, ni untuk kanak-kanak yang berumur 12 tahun ke bawah, dia kata. Katanya lah. Ha, so main dekat sini. Gelonso pun ada semua. Okay, boleh. Boleh tengok lah. Okay, jom. Okay, dekat dengan taman main yang kanak-kanak ni, kita bawa ada satu jambatan. Ha, ada satu jambatan untuk melingkari ya. Melingkari tasik ni. Okey, nak ambil gambar pun boleh, nak jalan-jalan, nak berangin. Tempat dia berangin eh. Ha, inilah dia jambatan. Ni ada air pancut kecil. Ha, kalau ada orang jogging-jogging kat sini, ha, bolehlah tengok. Ha, tu macam ada, tak tahu apa nama dia. Eh. Ha. Okey, air kat situ. Ha, ada bangau dalam tu. Okey. Ha, jadi boleh tengok sini ada jambatan. Boleh tengok air pancut ni terang ambil gambar. Cantik eh. Ha, tu taman permainan kanak-kanak. Ha, so siapa yang berminat, datanglah ke Dengkil jogging eh pagi-pagi ni. Okey, so ni ada naik pancuk kecil je. Ha, ni ada pancuk besar. Ha, dikelilingi tu highway, tepi highway tu. Okey. Ha. Penuh. Jom kita jalan teruskan lagi. Okey, kat sini. Ha, ni lah dia. Ha, depan dengan ni ada tasik eh. Ada tasik kecil. Kecil ni bagi ikan makan eh. Ha, dia bagi ikan makan. Okey, so boleh tengok lah. Ada air kecil kat sini. Kan, nak lepak-lepak kat bawah ni pun boleh. Ha, menarik eh. Landscape dia. Okey, masih lagi siaran di Serena City. Okey, kita teruskan lagi jogging. Okey, jom. Ha, parking kereta kat tepi-tepi ni lah. Dia provide parking kereta tepi-tepi tu. Okay, jom kita jalan. Tengok lagi okay, kawasan sekitar Serena City. Buat yang berminat nak jogging, area Dengkil, Dengkil. Ha, Dengkil kota warisan tu eh. Okay, bolehlah datang ke San Surya City. Jom kita jogging lagi tengok kawasan ni. Inilah dia taman permainan dia. Yang saya katakan taman permainan kanak-kanak tu. Ha, macam apa punya besarnya gelonso dia. Seronok budak-budak datang main. Ada buayan. Eh, boleh datang. Eh, Dengkil, San Surya City. Eh, tentang boleh datang tengoklah. Seronok budak-budak main. Okey, puas hatilah. Eh, main. Okey, jom kita sambung lagi jogging sambil menikmati apa lagi yang ada di sini. Okey, buat yang datang ke taman ni eh. Taman San Surya City. Nak parking kereta tak tahu kat mana. Boleh parking di sini, tepi-tepi jalan ni. Ha, ada parking kereta. So ramai orang parking kereta kat tepi-tepi ni. Matahari pun nak naik eh. Nak sunrise lah. Nampak terang lah, cantik eh. Balik-balik bukit. Okey, so parking kereta kat tepi-tepi jalan ni. Depan dengan Monet Lily. Ha, ni Monet Lily. Ha, berdepan dengan mana Lily, boleh parking kereta. Tak ada masalah parking kereta sepanjang-panjang jalan ni. Okey, semua orang parking situ lah. Di mana Lily boleh parking. Okey, so yang datang nak jogging ke nak main-main dekat taman permainan di San Surya City, boleh parking di depan Monet Lily. Okey, jom. Okey, ni banyak eh kereta yang parking depan Monet Lily. So, tu jogging-jogging. So, risau kat mana nak parking kereta, so boleh parking di sini. Kau sana. Okey, di Monet Lily. Matahari pun nak naik tu tuan-tuan. Okey, cantik lah. Jom kita tengok lagi. Ni serangin pun sejuk eh. Pagi-pagi. Boleh datang ni parking kereta dekat Monet Lily depan ni. Okey. Ada taman. Memang sesuai untuk jogging eh. Di San Surya City. Okay, Dengkil. Ha, Dengkil belakang kota warisan. Okay, jom. Okay, so inilah dia eh, kawasan tasik dia. Kalau tuan-tuan boleh tengok, ha, situ ada orang dah ramai dah jogging. Okay, hari Sabtu kan. So ramai orang jogging lah kat sini. Ha, itu kawasan rekreasi riadah. Exercise eh, orang exercise kat situ. Boleh tengok lah exercise eh. So landscape dia cantik-cantik eh. Okay, jom lagi. Ok,
Okey, kepada yang nak main jongkang-jongkit dekat sini. Ada jongkang-jongkit ada 4, 5, 6, 7. Ada 7 jongkang-jongkit. Di belakang dia ada air pancut tasik luas. Boleh lepak-lepak kat sini. Bawa anak-anak lepak. Ada jambatan ni. Dipanggil apa ni? Jiveni Park. Dipanggil ni sebagai Jiveni Park. Okey, bolehlah. Ni tempat permainan anak-anak. Okey, ni orang jogging-jogging Jambatan. Okey, jambatan yang kita naik tadi lah. Okey, jom kita sambung.